apa itu pentadbir ni? Pentadbir ataupun wasi ataupun eksekutor ataupun administrator ni adalah satu individu ataupun satu badan yang dilantik untuk menguruskan harta pusaka. Maksudnya ia dilantik melalui wasiat ataupun melalui waris-waris yang ditinggalkan. Jadi siapa yang ada hak untuk melantik pentadbir sama ada waris faraid ataupun kita yang hidup ni kita boleh melantik melalui wasiat. So pentadbir adalah orang yang diamanahkan untuk melaksanakan wasiat ataupun orang yang diamanahkan untuk menguruskan harta pusaka. Pengurusan harta pusaka tu termasuklah dari sudut mencairkan aset-aset tersebut, menyelesaikan segala hutang pusaka dan seterusnya membuat pengagihan kepada waris-waris yang berhak. Sekiranya ada wasiat yang wasiat yang ditinggalkan dan pentadbir telah dilantik melalui wasiat, maka wasi ini adalah orang yang akan melaksanakan kandungan wasiat si mati tersebut. Sekiranya ada amanah yang ditinggalkan, contohnya pemberian kepada yang bukan waris, amal jariah, kepada masjid, kepada rumah anak yatim, maka pentadbir yang dilantik ataupun wasi yang dilantik ini bertanggungjawab untuk memastikan kesemua arahan yang ditinggalkan dilaksanakan oleh pentadbir. So tanggungjawab pentadbir ni bukan mudah. Tanggungjawab pentadbir ni besar. Dia kena pastikan segala harta pusaka si mati ni diselesaikan. Maksudnya apabila si mati ni dah meninggal dunia, segala asetnya dikumpulkan, segala hutangnya diselesaikan dan hutang tu termasuklah hutang dunia dan juga hutang akhirat dan seterusnya. Apa yang tinggal, baki yang tinggal haruslah dibahagikan kepada waris-waris ataupun beneficiary-beneficiary yang berhak ke atas harta pusaka si mati. Setelah kesemuanya selesai, barulah habis tugas pentadbir. So pentadbir inilah yang bertanggungjawab untuk memastikan pemberian tu perlu mengikut hukum syarak. Penyelesaian hutang perlu dilaksanakan kerana mana-mana institusi yang masih si mati ni berhutang akan mencari pentadbir. Apa-apa aset yang atas nama si mati, orang akan cari pentadbir ni untuk pastikan segala urusan berkenaan si mati ni boleh dilaksanakan. So si pentadbir ni ibarat someone yang step in the shoes of si mati. Dia yang ambil tugas si mati sebab si mati dah tak ada. All this while si mati yang bayar segala hutang, bayar maintenance, buat menguruskan harta sendiri. So bila si mati tak ada, si mati melantik seseorang untuk menguruskan harta pusaka sama ada seorang ataupun individu. So pentadbir ni boleh jadi individu, boleh jadi badan amanah, boleh jadi syarikat amanah. So bergantung kepada siapa yang nak dilantik. So kita sebagai seorang yang hidup ni, kita ada hak untuk melantik pentadbir. Sekiranya kita tak sempat nak lantik pentadbir, pentadbir boleh dilantik melalui waris-waris. Waris-waris sahaja yang ada hak untuk melantik pentadbir. Okay. Seterusnya kita nak cerita pula berkenaan dengan tugas pentadbir. Tugas pentadbir, selain daripada pentadbir tu penting, siapa yang nak melaksanakan tugas tu, tugas pentadbir ni lagi penting. Selain dia kena faham tanggungjawab dia perlu menjadi pentadbir, dia kena tak faham juga apa tugas-tugas dia. So tugas pentadbir ni yang paling penting apabila seseorang tu dilantik untuk dia pastikan perjalanan pusaka tu selesai, perjalanan pusaka tu berjalan dengan lancar. So apa tugas-tugas utama pentadbir ataupun wasi ataupun eksekutor ataupun administrator ni? Yang pertama sekali bila dilantik menjadi pentadbir, tugas utama dia adalah dia kena kenal pasti wasiat terakhir yang ditinggalkan si mati. Ada lagi tak wasiat-wasiat lain sekiranya si mati meninggalkan wasiat? Sekiranya pentadbir tu dilantik melalui wasiat kan? So bila ada wasiat, dilantik menjadi wasi. So tugas utama wasi dah tentulah wasiat yang dibaca tu adalah pelantikan yang dibuat oleh si mati. Tetapi dalam masa yang sama, wasi yang dilantik perlu pastikan tiada wasiat-wasiat yang dibuat setelah wasiat tersebut. Mana-mana wasiat yang terdahulu akan dibatalkan sekiranya ada wasiat yang paling kemudian. So apabila telah dilantik menjadi wasi ataupun dilantik oleh waris-waris, tugas seterusnya adalah untuk mendapatkan surat kuasa mentadbir ataupun yang sekiranya dilantik menjadi wasi ni perlu dapatkan grant of probate. So dia ada dua surat kuasa kan, surat kuasa mentadbir ataupun grant of probate. Sekiranya berwasiat perlu mendapatkan grant of probate daripada Mahkamah Tinggi Sivil. Sekiranya tidak dilantik melalui wasi, dilantik melalui waris-waris, pentadbir perlu dapatkan surat kuasa mentadbir daripada Mahkamah Tinggi ataupun daripada jabatan-jabatan yang berkaitan. So
Yang pertama sekali yang perlu dibuat setelah dikenal pasti sama ada ada wasiat ataupun tidak adalah mendapatkan surat kuasa mentadbir. Dah dapatkan surat kuasa mentadbir ini, barulah boleh kita tengok pula kepada aset dan liability si mati. Apa aset-aset yang ditinggalkan? Apa hutang-hutang yang ditinggalkan? Apa jenis aset, aset alih, aset tak alih? Ada hutang-hutang dengan pihak-pihak ketiga ke apa kan? Semuanya perlu dikumpulkan, segala aset dan liability. Setelah dikenal pasti apa aset dan liability si mati, seterusnya adalah kena pastikan hutang si mati dibayar. Perkara pertama apabila menguruskan harta pusaka yang perlu dipastikan adalah hutang si mati. Hutang dunia dan akhirat perlu dibayar oleh pentadbir. Pentadbir perlu pastikan aset-aset yang dicairkan atau aset-aset yang dikumpulkan. Yang pertama sekali perlu diselesaikan segala hutang dunia dan akhirat. Hutang dunia macam mana? Hutang dunia, hutang kredit kad, hutang bank, hutang personal loan, hutang rumah, hutang kereta. Segala jenis hutang lah yang kita buat ni, masa hidup ni, itu dikira hutang dunia. Hutang akhirat macam mana pula? Sekiranya belum tunaikan haji, perlu dibuat pada haji. Sekiranya ada puasa yang ditinggalkan, yang tak sempat dibayarkan, dibayar lagi, diganti lagi, perlu dibayar fidyah. Sekiranya ada zakat yang perlu ditunaikan, zakat tahun terakhir ke atas kesemua simpanan si mati. So, tugas yang menyelesaikan hutang ni adalah tugas utama. Setelah dapat surat kuasa, carikan aset, kena selesaikan hutang. Lepas selesaikan hutang, salah satu tugas sentadbir juga adalah kena pastikan segala transaksi keluar masuk duit pusaka si mati ni direkodkan. Perlu ada penyata akaun. Perlu ada record every single cent yang dikeluarkan ataupun digunakan untuk menguruskan harta pusaka si mati. Perlu ada record bayar hutang apa. Perlu ada record bank-bank account telah ditutup. Perlu ada record penyelesaian-penyelesaian ataupun pembahagian-pembahagian yang dibuat kepada waris-waris. Dan sekiranya semasa buat pentadbir harta pusaka ni, ada tuntutan harta sepencairian, ada tuntutan hibah ke, ada tuntutan-tuntutan yang dibuat oleh pihak-pihak lain ke atas harta pusaka, perkara itu perlu diselesaikan terlebih dahulu. Dan selesaikan yang tu, barulah kita tengok kepada pengagihan kepada waris-waris. So, sekiranya ada macam suami dan isteri, ada tuntutan harta sepencairian daripada suami atau ada tuntutan harta sepencairian daripada isteri ke atas harta pusaka, perkara tersebut perlu diselesaikan terlebih dahulu. Setelah selesai tersebut, barulah kita tengok kepada pengagihan kepada yang bukan waris. Yang bukan waris datang dulu. Sebab yang bukan waris ni, Nabi pesan 1/3 wajib dilaksanakan kepada yang bukan waris. So, sekiranya pemberian tersebut tidak melebihi 1/3, maka pentadbir wajib melaksanakan pemberian kepada yang bukan waris tersebut. Sekiranya pemberian yang dinyatakan melebihi 1/3, maka tugas pentadbir untuk memastikan kebenaran daripada waris-waris faraid itu diperolehi sebelum pengagihan kepada yang bukan waris ni dilaksanakan. Contohlah kan, si mati tinggalkan harta kepada anak angkat 100%. Mungkin si mati tak ada anak kan, so dia bagi 100% harta tu kepada anak angkat. Sekiranya kesemua waris faraid, mungkin adik-beradik, mungkin mak bapa arwah yang si mati ni tadi bersetuju, kata okeylah tak nak apa-apa daripada harta pusaka si mati, dan nak menghormati hasrat si mati ni yang nak memberikan harta beliau 100% kepada anak angkat, maka pemberian kepada bukan waris tu 100% tu boleh dilaksanakan selagi mana dengan persetujuan waris-waris faraid. Sekiranya waris faraid tak bersetuju, maka maksimum 1/3 wajib dilaksanakan oleh pentadbir. Setelah tu, barulah kita tengok kepada baki harta yang tinggal tu dibahagikan kepada waris-waris faraid sama ada mengikut apa-apa persetujuan lah. Sama ada ikut faraid, ikut apa yang dinyatakan dalam wasiat, apa yang dipesan dalam wasiat, ataupun mengikut apa-apa agreement lah antara waris-waris faraid ni. So, waris-waris faraid ni dia ada orang kata kuasa untuk menentukan pengagihan harta pusaka si mati. Dan waris-waris faraid ni yang perlu memberikan kerjasama kepada pentadbir untuk pentadbir memastikan segala perjalanan pentadbir tu, pentadbiran harta pusaka tu berjalan dengan lancar. Pentadbiran pusaka ni kebanyakannya bergantung kepada kerjasama waris-waris faraid. Tanpa kerjasama waris-waris faraid yang baik, pentadbiran harta pusaka mungkin akan tergantung. Okey, itu sahaja daripada saya. Jangan lupa like, subscribe dan share sekiranya maklumat yang saya kongsikan ini berguna untuk digunapakai oleh orang lain. Kalau ada apa-apa soalan, jangan lupa komen dan kita akan cuba jawab dalam video-video yang akan datang. Bye!